Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Seorang pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memberitahu dia membuat laporan terhadap bekas Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan berhubung dakwaan meminta dan menerima rasuah RM6.9 juta daripada sebuah syarikat yang dikaitkan dengan projek Central Spine Road bernilai RM232 juta. Kusaini Abdillah Mat Arifin memberitahu Mahkamah Session Kuala Lumpur petang ini bahawa dia membuat laporan itu selepas menerima maklumat berhubung dakwaan itu pada 27 Januari tahun lepas. Semasa perbicaraan hari pertama, kes pengubahan wang haram dan rasuah berkaitan projek Jana Wibawa terhadap ahli Parlimen Tasik Glogor itu, Kusaini memberitahu maklumat itu diterima berdasarkan laporan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sebelum ini. Saksi pendakwaan itu berkata, berdasarkan maklumat pada tahun 2022 itu, Wan Saiful Wan Jan selaku Ketua Penerangan Bersatu ketika itu telah meminta dan menerima RM6.9 juta daripada Nepturis Sdn Bhd supaya syarikat itu boleh mendapatkan projek infrastruktur itu. Berdasarkan kepada maklumat tersebut, saya telah membuka satu borang aduan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada hari yang sama, 27 Januari 2023, sekitar jam 10.18 malam, kata Kusaini kepada Hakim Perbicaraan Rozina Ayub. Saksi itu mendakwa, sebelum membuat laporan SPRM, dia telah berbincang dengan penolong Pesuruhjaya SPRM, Mazri Muhammad Zaini, mengenai pembukaan laporan berkenaan. Dia berkata, selepas membuat laporan, dia telah memberikan salinan kepada unit rekod sektor awam untuk rekod dan supaya pegawai SPRM lain menjalankan siasatan. Bagaimanapun, semasa pemeriksaan balas oleh Peguam Bela Wan Saiful Amir Hamzah Arshad, Kusaini berkata dia tidak tahu apa yang dimaksudkan dengan penggunaan kata bantu berkaitan firma itu untuk mendapatkan projek itu. Apabila Amir mencadangkan bahawa perkataan bantu adalah makna yang terlalu umum, dia tidak bersetuju. Bagaimanapun, apabila Peguam Bela menyiasat tentang maksud khusus bantu dalam konteks dakwaan terhadap Wan Saiful, dia berkata tidak tahu. Ketika Amir bertanya siapa yang memintanya, membuat laporan dan dari mana dia menerima maklumat mengenai dakwaan terhadap Wan Saiful, Kusaini berkata dia tidak tahu. Tambahnya dia tidak berjumpa dengan Wan Saiful Wan Jan untuk mengambil keterangan sebelum membuat aduan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bagaimanapun dia tidak bersetuju dengan dakwaan Amir bahawa dia membuat laporan SPRM palsu atau berniat jahat terhadap Wan Saiful Wan Jan. Untuk rekod, saksi itu hanya memberi keterangan mengenai laporan yang dibuat manakala pegawai SPRM lain menjalankan siasatan sebenar terhadap tertuduh. Pada penghujung prosiding hari ini, seorang anggota pasukan pendakwaan memaklumkan Rozina bahawa mereka akan memanggil saksi pendakwaan iaitu Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Abdul Aziz yang pernah memegang portfolio Menteri Kewangan antara Ogos 2021 dan Oktober 2022. Wan Saiful sebelum ini memohon dibicarakan atas 18 pertuduhan pengubahan wang haram
membabitkan RM 5.59 juta dan 2 pertuduhan meminta dan menerima rasuah RM 6.9 juta. Berhubung pertuduhan rasuah, ahli politik berusia 47 tahun itu didakwa meminta rasuah daripada Liang Tianchuan sebagai dorongan untuk membantu Neptunis Sdn Bhd mendapatkan projek Central Spine Road Certik to East Coast Highway Interchange bernilai RM 232 juta daripada syarikat kerajaan semasa peringkat prakelayakan. Dia juga dituduh menerima bagi dirinya suapan wang tunai berjumlah 6.9 juta melalui akaun CIMB Bank Berhad milik syarikatnya WSA Advisory Group Sdn Bhd daripada akaun Maybank Islamic Berhad milik syarikat Neptunis Sdn Bhd sebagai upaya membantu syarikat Neptunis mendapatkan surat setuju terima bagi projek itu. Kedua-dua perbuatan itu didakwa dilakukan di Royal Lake Club Taman Tasik Perdana di Kuala Lumpur pada April 2022 dan di CIMB Bank Berhad Cawangan Bukit Tungku Taman Tungku Bukit Tungku di Kuala Lumpur antara 8 Julai 2022 hingga 30 September 2022. Wan Saiful Wan Jan juga didakwa atas 18 pertuduhan penggubahan wang haram membabitkan RM 5.59 juta dengan memindahkan dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu antaranya untuk membayar pembelian sebuah kereta jenis Ford Ranger, pembayaran kepada Majlis Sukan Negara Malaysia, selain memindahkan wang berkenaan ke beberapa akaun syarikat termasuk milik syarikat Sinar Karang Craft Sdn Bhd. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad Bukit Tungku di Kuala Lumpur antara 12 Ogos dan 13 November 2022. Pertuduhan penggubahan wang haram dibuat mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Penggubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Hasil Daripada Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 AMLA. Mm-hmm.